Okay. Wih, minum jeruk bro. Yang jeruk ya. Betul tu. Jangan dia invite lah. Doing right. Anda sudah belum eh? Ya aku tak tahu lah. Penuh juga kan tu. Am dah balik belum? Oh ada dia. Berapa eh? Weh, purple. Hello? Oh, hello. Ham. Are you? Good idea, that particular move, but not to be. Johan. Ooh, right. Kena nak belahkan ni. Aku nak belahkan tapi ni. Aduh. Tak, aku tertekan aku tak. Tu aku nak belahkan Lee kat situ dah tahu Lee lah. Thank you.
Sakia. Coutinho. Baik. A meaty but fair challenge and it will be a throw in. Coutinho. Excellent refereeing, advantage in operation, classy goalkeeping. Well, it was a good save from the goalkeeper, but you'd expect him to make that save, wouldn't you? Moss, Ray. Ball's gone. Read it magnificently and intercepted. And they'll get ready for the throw in. Weh, depan kau ada. Terkejut aku. Couldn't hang on to the ball. Papas. What a shocking pass, really. Aku buat nak. Continues his run. The cross is on, and a goal kick is the outcome. Perfectly positioned to take it away. Couldn't keep the ball. Space and time for the cross. Ni ada team ni. Ni pakai nama team lain ni, kan? Magnificent challenge to win it back. So after that, a goal kick it'll be. Hijak lah kepala dia tak? Tak isyak lah dulu. Siapa kat dalam tu? Tak mau bagi keeper, nak bagi keeper nampak tau. Itu realistik ke, Mus? Well,
Mus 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 RCM. Mus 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 RCM and the right wing and the left wing. Oh, ma- oh ya oh, lah, mamu lah. Betul-betul lah. Tak tak, aku tadi tak pasal tak, aku baru tengok ni. Perasan lah mamu. Sebab dekat sana, dekat dekat Panda, mus dengan dia je, IDM. Player dia semua tinggi-tinggi eh. Nampak lah. Tak ada. Tak ada. Masuk. Towards the back post, making sure nothing untoward happened. Nampaknya sangat. Nampaknya sangat. Set. Sekarang aku terus macam dah tak jalan dulu lah ye. Bah, tak boleh macam pergi jauh lah. Kejap. Sister, sebelum ni sister juga. Lepas update tu terus macam dah tak boleh lah. Oh, gitu dia keluar ni. Okay. Baik, jap. Lili, lagi. Isyak. Aduh, aku tunggu isyak lagi. Sorry. Aku juga. Ya Allah, Lee dengan Musa dekat situ.
habis tak? Habis. Baik. Dia punya ni semua average sama je, tinggi siap. Dia semua tinggi-tinggi tu. Dia player dia. Ya bodoh kan tau. Fire flash. Dia kenal Papa Sarah. Dia kenal kau Papa siapa dia ni? Papa Sarah ni. Nabi apa? Nabi Nabi. Izwan Haizal siapa dia? Apa? Kenapa? Papa Papa bila lah seluar pula. Aku main wing lah. Lili naik ST. Laju now dong ni. Ready. Kau kenal jangan ni dia.
mana mana ah, Facebook dia gaku nak cari team. Dia orang semua naik, seorang naik, semua naik weh. Back 4 je naik weh. Semua pakai sekali. Nampak? Tak boleh. Ha, dia hilang. This looks promising. Dangerous looking attack. Can he put it away? And second time around he scores. But the keeper left to wonder what his defenders were doing. Kulia di. Well, as we see again here, Derek, is the angle of the shot causes a problem to the keeper.
He can only parry it back into the danger area and he's punished. So 2-0 now. A meaty but fair challenge and it will be a throw-in. Ray. Well, far from the ideal pass. The visitors' possession stats are brilliant and all of their team are enjoying this performance. That's why they're winning, that's why they're one of the best teams. Shabalala. Well, just listen to this. You can really sense the frustration around the stadium. They've been poor today, far below their usual standards. They're just allowing their opponents to... A real opening now. And a goal here. Done it! So there we have it, 2-1. So Ray, who did you get that? Takia. Yeah. Rooney, options in the middle. Yeah. The referee blows the whistle, it is a free kick. Yeah. He didn't miss by Moxley. No, I thought the ball would be coming into the box, but long range free kick, he's had a go. Moss. You can't really tackle like that and expect to get away with it. Hooking to come, you would think. Ham. Piece of defending. Shabalala. It's opening up for them over the byline, hence a goal kick. Plenty to consider based on what we've seen so far.
as the second half begins. Coutinho. Marvellous piece of skill. Shabalala. Passes like that, very much in his repertoire. Rooney. Another successful intervention, winning the ball back. Throw-in's given. And play halted, free kick given. Man. Promising this, and a fine tackle, of possibilities inside the box, can they cover up, a deft clearance, it has gone over the touchline for what will be a throw-in. Oh, elomo, aku kau yang paling tahi tul. Well, he played that one really well. Not getting anxious when they have the ball. Regain possession. Oh. The timing a little bit off. Cleared away.
Takia. Coutinho. Man. Rooney. Moving the ball effectively, looking for the right moment. Plenty of players waiting in the middle. It might be on for them. Players all knew what was at stake coming into this game, a win, and they would be able to breathe a huge sigh of relief, but this is not the desired scenario. I think it's down to plan B. Plan A is in the bin. They've had their chances in this game, they've just not taken them. Time is running out, desperate stakes indeed. We might very well have late excitement here, 5 minutes to go, and just one goal between them. Martial. A clear foul, but the referee letting the play flow. Can he play it in? Chances on. Absolutely spot on with that challenge. Well, they've got to give just a little bit more. The fans are demanding it. They could get themselves back into this one. Up a cul-de-sac in terms of the attack. Kulit ni. TV aku keluar benda merah kat kepala. Well, they've lost the ball. Panta. Kulit. And there it is, the final whistle. Not what the home fans were hoping for before a ball was kicked today. Defeat for them. Well, nobody likes losing, Derek, but when it's such fine margins, it makes it hard to take. Still some positives though, and they will regroup and surely go again. Ni dengan apa? Dengan Cik Aju eh.
Bapa tu senyap je. Jadi. Tak bagi tahu awal kalau tak main betul-betul hari eh. Tadi. Tadi saya dia. Aduh. Tak bagi tahu awal. Mahal. Yo. Saya kau tanya Aiman atau Wan nak kena tak? Mia ok kita lah. Jap. Megastone. Megastone. Nama. Megastone. Ada buat bis ni. Ai.
Ting aku Yahoo. Ting. Terbang tinggi ni. Itu itu yang aku cakap apa banyak cakap banyak apa? Banyak player aku kat mana ya eh? Macam-macam saya. Betul dah. Buat kau je PJ kan? Papa ni, papa ni dah terjelat. Oh ya? Tak lah, belum baca. Masa ya papa, kena page dia, page dia. Tapi kerja kat situ ke tak? Tak, aku ni komen. Kerja tak apa, biasa sebuah PA. Sekolah mana lu suami lah? Sekolah. Jari eh, jari. Sekolahnya kat mana? Mana sekolah? Kat Pekan. Syamkan. Oh, Syamkan. Haa. Patut. Anak Syam kita awal. Haa. Kau tahun bila bapa? Tahun apa tu? Tahun lahir. Sebaik kau apa? Berapa? Sebaik kau lah. Aku kau rasa berapa? Apa? Dalam 30 bawah sikit. Eh 85 jauh sangat. Oi kau ri jauh sangat. Aku 91. Dia kimas sampai sebaya lah. Satu rare dalam satu. Baru tu. Kau berapa apa? 85 eh? Dalam 85 eh? RM8. Tadi ni aku tahu. Terang lagi bersulu. Ya ya ya. Hai apa? Ya ya. Dia bawa pelajar. Cuba. Direct eh? 42 ke 43? Kau jangan direct jangan. Oh, 40 lebih. OL, OL. Muka si Arab muda. Relax. Dia dekat pandai tu, ada yang paling tua Cina tau. Yang tu, atau uncle tu kan? Hesaku lah nama. Uncle, orang panggil uncle. Haa, yelah uncle tu lah, CDM tu. Haa, CDM tu. Dia paling tua lah. Jom lanjut satu game. Gegewok. Gegewok arwah eh. Gegewok tu lain tu pasal aku cerita kat Lee oh. Aku cerita kat Lee. Aku cerita kat Lee sebab main apa? Main apa? Doino. Aku dapat jumpa sekali Lee sekali dengan Gegewok. Aku bagi tahu Lee. Ini tim Kokodiloh ni tapi 2020 lah. Dia lepas punya tim dulu ada dia lah. Lepas ada tim lah. Dulu ada tim lah. Apa nama tim kan? RBS lah. Haa cara RBS lah. Haa. Ni player ni semua manager tu. Kecuali aku ya. Berbual lah papa. Raya aku. Wow. Oh dia orang ada gari kuat masing-masing. Weh jalan ni dia satu lah. Aku jumpa aku jumpa satu Cedok Ranger. Dia orang nak awal tapi dia orang cakap dia orang tengah minit 40 tak masuk first sekal. Sempat lah. Jadi tunggu lah. Keluar je.
Jom, njut, njut. Satu game, njut. Wow. Aku tadi laku, aku pasal lawan hijau dekat pulau tu, Cik Hayat lah. Ya, Linkis lawan Cik Hayat. Ini waktu aku, waktu tu nak nama Linkis, paling rival satu, Jom Bertanya lah. Jom Bertanya rapat. Habis Ri, Ri, Ari, sejarah tim kita tak nak cerita ke? Tim dia apa tu? Draw in? KPB lah. KPB. Cik lah nak sejarah tim. Cik ni dah jumpa. Apa? Woi, tim kita orang best tau. Kalau nak cerita pasal game memang out, tapi cerita berdekah apa, kena kat Lokman memang best gila. Lokman memang maki, umat babi semua keluar Lokman. Masuk pukul 12, kita orang tunggu sebelah, out. Left party 3 dia seorang. Memang best, boleh kena kat orang. Dah jalan kat orang. Dah Lokman-Lokman cakap kan, bamban orang boleh tahan kan tu? Ui, teruk sana. Dia pun tak agak, dia pun boleh tahan agak bamban ni. And the front lines are shining down on the players already here at the Estadio Benito Villamarín. My name is Derek Ray, with me in the commentary box is Arsenal legend Lee Dixon. Siapa eh? Go in their favour, they will rubber stamp their status in this division for next season. I can't wait for this, Lee. Well, thank you, Derek. The coach somehow has to find a way to motivate his players. They shouldn't need much. The prize is there for all to see. A win and they're safe. That would motivate me as a player, I can tell you that, Derek. And the referee spotted the foul, but has played advantage. And they will be awarded a free kick for that. Tetik, acap ni tetik, orang tak tahu ke. Ni orang nak tembak muka. Pulak ada apa yang jom ni? Tak, Aiman. Tadi aku nak kena tackle aku ni. Oh, dia orang cancel lah. Macam mana tak kena keluar kan? Main lalu pergi habis tu. Well, not giving him any breathing room. Are you? Aku lag lah, tahi lah. Ayi, 300 MPS ni. Tak, aku tahu lah malam ni lag. Aku dah kompon. 300, dah standard hilang dah. Ha? Dah standard hilang dah. Standard hilang eh? Are you? Eh, what? Good movement. Sorry. Defensive Brazilians to shut them down. Terkejut aku. Miss komunikasi.
hence a free kick. Lanjut kan. Ini aku cuba tekan satu tab ni, cuba tekan satu tab lah. Tab lah, siapa yang angkat tu? Oh, mana bola? Haa, mantap. Well, here it is again. It's a good delivery from the corner, and it's a miss hit, to be honest. But they all count. I think he'll be laughing to himself when he sees this on the telly tonight. Yeah, dia itu foot oh, we can lead. Well, that'll be a free kick. No. Short pass, this could be interesting. And fails to keep himself onside, unfortunately. La Roca. The hosts have had the lion's share of possession. If you don't control the ball in midfield, it's very difficult to have enough of the ball to create chances for your strikers, and really has been a dominant performance. There's a slide draw pass. Apa wari nak tackle keeper je. Kiriman kau aja. Tutup. Oh lama. Tu pergi. Aku lag tai ah. Oh selamat. Dia naik logo benda lah aku atas PC TV aku ni. Defensive judgment to end the attack. And the advantage accrues to the attacking side. Not much time to make up his mind. Made it a bit too easy for his opponent. Really good block. On the Berg. Tam. Wee, bola palu. A delicious piece of skill. Good movement. Great opportunity. Oh, and a goal here. There it is. They've done it. Match juga. What do you say? Defenses are on top. 3-2. Yeah, ni santuy. Can he finish? Bravo. That's a good one. Good one. What one? La Roca. La Roca, bahaya La Roca. The first half here comes to an end. Anak dia main.
Ayu menang aku dia. Ayu menang apa? Aku tak pernah menang Ayu. Menang gong lah. Player aku busuk pun nak makan lah. Tai dia lah tolaknya aku. Sorry. And he takes it away. And a throw in it's going to be. The high press was very much on. An attack full of promise. They couldn't quite muster a real threat. Committed challenge and it's gone out for a throw-in. The son of us, so bomb. Williams looking for that final pass and for that chance to level the game. But a pass that lacks quality. Tam Mello, no real conviction in the challenge. A bit sloppy in possession. And breaking at pace with menace. Crossed into the penalty area. Well, he'll be irked with himself, ran into an offside position. Williams, the referee knew that was foul play, but advantage it is. Playing with purpose and control. Opportunity here. Well, credit to him for trying it. Didn't miss by much. Brutal. Possession.
Great shot. It has gone over the touchline for what will be a throw in. Not what he was intending. Bad pass. Crisp tackling. Apa siap marah lah. Buat oh ambil. Dia tengok kawasan panjang belah sana, okey tak okey. Ada orang komplain. Yeah, it's one of their best performances of the season, you have to say. No doubt the manager will be reiterating a safety first policy now. No messing about, playing out from the back. Waste time where you can. I was an expert at that. What? Itulah. Nello, McCullough. Moss. They look as though they want to make a smoke out. An authoritative challenge. Took a touch on the way through, so a corner here. Played into the center of the box. To take on the shot. Oh, really close, just failed to keep his attempt down. Tam. This looks promising. Not all that convincing defensively. Wonderful block. The official word, there will be a minimum of 2 added minutes. Well, a badly timed run, just a fraction offside. Williams. Oh, he's given the ball away. The final whistle then, and that is that. Relegation staved off. They'll remain in this division next season. Bondoh. Tu aku cakap tak payahlah kau ni murang je tengok Fupati ni. Tu dia cakap. Ya, cakap. Eh, nak lah. Lain division. Quick lu eh. Oh, net. Okay. Pusat salah sebab dia orang pukul 1 dengan Aiman. Dengan ada Dragon 1.5. Aku cakap dia home je lah. Kalau tak, kalau ni aduh, siapa tengok TikTok ni, syak kan ni. Mesti lah.
cycle mau Andy lefting, Andy lefting. Yeah. Uma. Rumah. Oh, dah ada komen lagi di kantor ni. Ha? Yang kata Mac. Oh, ya? Seville, welcome to the Estadio Benito Villamarín. I'm Derek Ray, with me for commentary is Lee Dixon, and every expectation that this will be a captivating contest. I certainly can't wait for this one, Lee. Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players how important it is to get off to a quick start here, attack the game from the off, impose your game plan, and hopefully we get a good game. Abdu. Aziz. Oh, good vision. Can he put it in? And there it is! The opening goal, the ideal way to start. So the match has restarted, 1-0 here. Be on for them. I don't think in the grand scheme of things he's going to be terribly proud of that headed attempt. Well, heading practice and training next week, that was pretty average to be fair. Kim. Jin. Well, he's going to be disappointed with that pass. Chance to attack using wit. Oh, what an opportunity. Not problematic for the keeper. Aziz, Jin, Ndo, Abdu. Well, visionary passing, and that is how to block. To run into. A close offside decision as they were threatening. Kim. Aziz. Having one firing it towards goal. Easy meet for the goalkeeper. Ham.
taken away. Difficult shot to take on. Routine save for the keeper. Yeah, it's the distance. Look how far out he is. Easy, easy save in the end. Read it well. I must say, this looks promising. Real chance. Oh, that is a majestic goal. Dalam. Aku ingat gimana lepas, aku nari ya. Lovely first touch, you see. Cap. Dah. Aku tengok pula botak ujung tu, aku tahu siapa dia pula. Siapa langgar aku? Mati lah. Suto. Suto lah. Wait up. Well, they couldn't keep it. They've given it away. Throw in Skimmer. Oh, voilà. Do they mean business on this occasion? So a goal kick is coming up. Abdul. Well, disappointing end to the move. Danger averted. Are you going well? Kau tek beri. Kau tak tutup ya, apa ni pun? Timing tutup tak? Timing mana lagi? Dia tak nak tiga bola tak? Depan lah. Timing apa ni? Tu timing
timing apa ni jangan percaya benda tu. Timing tanduk. Dia tanduk shooting apa semua ada benda tu. Dekat mana ah? Ya. Yeah. Saya sekejap aku tengah cari dia. Ambil gambar lagi. Ha ah, okey okey jap eh. Ha ni. Tangkap aku tak? Eh, asal tak ada? Bunyi yang kau dengar tangkap kan? Kecak, kecak. Tapi tak ada. Dia ni, timer finish finisher. Cuba tengok, ada. Off. Voilà. Memang aku mengamuk lah kali ni. Mengamuk. Aku eh. Possession changes hands, the interception there. And across the touchline, so a throw in here. Crossing opportunity. Tremendous challenge. Jin. Getting forward. Very quick thinking there. Mana ni? Oi. Ada nak rogol kau kat tepi tu. Eh. Oh, jangan tengok saya, jangan. Masih hidup. Tongoi. Eh, satu sama. Ingat dah banyak skor belum eh. Great pressure to win the ball back. Pergi. Kata. Hai man. Well read to put an end to that attack. Hai. An alert intervention. Aku sayang betul lah dia ni. Ini. Mantap. Bagus. Aku tak tahu bola tu lock kat aku ke, Keman ke, dekat Andy ke. Eh, ni anak ke aku?
Oh ya, kat TV aku keluar je benda tu. Lalu ya dah itu. Wah Eri. Keeper tu apa hal ni? Set. Kau jogging ke dua dah set? Nampak dia nak pasang sebab kau set ke tak? Nampak? Kau set? Syak dah tunjuk-tunjuk kan? Aku nak bola, dia nak bola. Aku nak bola. Nampak sikit lah, kono dah caca. Ui, banyak macam pula aku ni gimana. The referee blows for full time. Three massive points as they continue their push for the title, and surely now it's a. Promo. We are big and bigger game. We can. Saya nak lock, siap tak nombor telefon dengan size pro. Harga tak masuk akai. RM
The speed apa? Apa dia? The speed apa? Ha. The speed berapa tu? The speed, the speed. RM2. Allah, lepas tinggal speed dia. Oh, ha, lose, lose. 347. Siap bosnes, brother. 374. 374. Lose, lose. RM110 bang. Tak masuk di akal bang. Berapa RM120? Dah ada selai lah nasib dia bang. Dia tu aku dah dengar kan. RM120? Pun mahal je. RM36. Saya RM36 sepatutnya murah ya. Bawa RM20. Ramai lah RM36. Aku dah ingat tak ada orang mau. RM36 bang. Di mana hari? Gila bang. Saya punya pinggang ni beritahu kat apa. Saiz 28-29. Betul bang. Pinggang dia kerengga. Haa. Dia seorang main lah RPM tu. Nak main enjoy je. Main lah syak ke hari je. Haa ni colour dia. Bek tapi ni bek. Kau nampak ilum kotak ada ni. Main lah RPM tu. Eh bapak banyak si je. Dikis tu. Apa banyak? Keluar ya? Keluar dia. Kita buat combo pula dah. Tak kena. Okay, yang ini yang kita orang pakai tadi. Yang kita orang pakai. Yang orang pakai. Last game ni. Mainan dia pun game tu kan. Lepas tu jadi last tu. Last kalau dah memang dah confirm kan. Tinggal satu game ni kan. Kita tukar habis semua kan. Player tu, army main striker, shot main wing kan. Aku main CB. Biar ni main rasak lepek lah. Haa, empang all star pula. Tercidur. Oh, itu lah tu. Sedap gila. Dia orang antara antara first yang main antara first yang main pro club. 2014 dia orang dah main lah. Tak payah teruk sangat. Efek kuat lah. Itu lah tu. Tu 2014. Kerek betul lah tadi. Haa dah kau Bupati pula. Mampus. Mampus. Ya yeah, dia ni. Dia orang ni Malaysia tadi. Dia orang ni Malaysia. Oh kau kena main. Memang apa-apa. Semua Malaysia. Ya memang dia orang berdua kan. Ah, dia nombor 2. Dikis dia jap. Dikis dia bawa sepak weh. Saya 38 aku angkat terus. Gentle. Saya 30. Ada 6 orang saja. 6 orang saja yang saya stok kamu ah. 6 orang. That's a really good authoritative tackle. Throw in here. Saya 30. Cargo fast bang. Memang kamu gila bang. Saya memang mantul. Okay? Great strong tackle. Throw in forthcoming. Ready, sat, sat. Ui. Good bit of pressing. Bandu. Kau. Oh, kau gimana Malaysia ni gimana? Intercepted.
Lembut, lembut. Mira, tadi aku. Oi, eh, air tu eh. Boleh santai eh depan tu eh. Malaysia dulu ni kan. Eh, aku kan? Aku dah ingat dulu dekat Lee. Gila.
Sabar lah, Jai. Okay, sabar, sabar, sabar. Okay. Ini apa nama kedai mamat ni ya? Bapa. Orang nak tanya dia ni. Cepatlah, ya. Cepat terus.
Ya ya. Mantap. Orang apa-apa je. Aduh. Tak betul. Mencecek ke dia orang nak buat gol pun. Tak ni ni boleh ya. Promo je. Thank you.
Palung ke apa? Dah benda Palung kan? Selamat. Palung semua itu palu kan? Palu. Palu. Serting, serting. Bismillah, bismillah. Palung Timur. Palung. Ini kuah panjang ni. Itu betul ni. Mereka pun tangkap Shell. Mereka temu. But in all honesty, you have to get these thoughts out of your head if you're a player. What they have been doing this season has been good enough. More of the same today and it should get the job done. Andy dengan Lian. Pecut baik di atas. Tak, dia nak buat apa ni? Into the center of the box. Well, he dealt with that ball played in rather well. The attack continues. They're making considerable progress. A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in. Regained possession. Are you? Okay. Real danger. You can't. Belakang aku lah. This could pose problems for the defenders. Can he make it count? It's still alive. Kalau perlu. He cuts it back. Perfect challenge. Are you? Yeah, bye. Derek, to me, that's why goalkeepers are so important. They keep the teams in the game. His concentration levels were perfect there. And players waiting at the far post. Nanti gelece. Nanti gelece. Abubakar. Too many things wrong about that effort. Oh, I think he was wrong about it. Body shape, positioning, the idea of where he was going to put the ball, it was all going wrong. It's a poor attempt, really, for him. Pookie. Well, he likes to run at them. Well, he played that one really well. He just couldn't keep the ball. There might well be scope for them to counter-attack here. Well, that break looks so promising, but nothing coming from it. It might be on for them, and the cross smuggled away. And across the byline, a goal kick as a result. Wow. Keep to rembat muka kau ni. Banyak bunyi apa tepuk tangan pula dia ni. Wih, elok aku lambat. Oh, manis. Ini kalau menang promo ke belum ni? Ni La Cassette. Ni ada yang kita lawan lah. Aku cakap dia ingat dia La Cassette.
Tim apa adalah Kazik tadi? Ha dia tu yang kat corner, yang kat corner. Oh. Eh, Reh ni tak... Haa, kan tim India. Oh, wow. Siti Afifa. Outrageously skillful. Well, no problems defensively. Beyond the last defender, offside. Using his physical strength to make sure he doesn't lose the ball. And the referee blows the whistle, it is a free kick. Perfectly positioned to take it away. Good on, but... Ham. That will be the keeper's ball. Aboubakar. And the emphasis is on creativity. Well, nothing comes of it. Tai ada blok aku eh. Just the clearance that was needed. Blok. Bergegar lah joystick tu. Goal. Lagi AI. Tua tu. AI tu kadang-kadang buat gol lah. Tremendous intuition to win it back. Oh, AI apa macam juga. Cookie. Not getting anxious when they have the ball. An example of how to press. Lakasik. Aduh. Dia menyodok hari wei. Tinggal. Failed to keep himself onside, unfortunately. Ni kalau side dia dijaga sikit eh. Oh. Still level here, but the pressure escalating. Oh, they've lost it. Pergi ayo. Hari tang pegang bola. Aku pegang eh bola. Wih, mantap. Wih, kena menang eh. Betul muka wik eh. Saya nak yang ni RM350. Lock tak boleh pun. Yang ni untuk perempuan. Yang ni untuk perempuan. Levi's untuk perempuan. Yang betul main hari apa? Levi's untuk perempuan eh. Sharp tag semua cukup main complete set ni. Nampak? Tag semua ada eh. Tag semua ada original bang. Tak original kita bayar double eh. Okay? Untuk Levi's perempuan ni. Oh, dia orang ni duduk dekat Korea. Jangan minta maaf aja jarang dia seluar tau. Jadi kau lambat ke apa? Tak yang aku tengah tengok ni. Dia orang Melayu yang duduk menetap sana.
Ha. Yang ni so pendek John. Yang kerja sana. Iban Deli. Iban Deli. Ada lagi. Balachi lah sana. Balachi lah dia. Dia okey ke? Nak ambil bola ke AI kena sakit hati je. Kembali bang. Okay. Yang ini bang. Allah oh, labar. Oh. Hey, gila. Nampak cing. Emas lagi warna dia. Nah, kau baru tahu situ. Tu end dia pun main pasir. Dia pun main pasir tu. You
Ya Allah, jauh kok dia bagi eh. Mukanya dia. Okey, yang ini size 30. 5 tap juga. 5 tap dengan 5 tap. Okey, size 30. Saya nak 5, RM170 juga. Sama macam tadi, RM100. Okey, RM170. Size 30, Pak. Haa, nak pergi cepat, Pak. Kat JB banyak tu. JB ke? Tak. Dia KL juga. Try lah nanti kau cari. Aku suka dia punya content dia. Sebelum dia buat live, kita ada dia share pasal dia pergi yang tsunami tu. Dia apa? Terelawan. Dia bawa baju pergi sana. Dia bawa baju. Dia tolong bantu kat sana. Bagi makanan apa semua. Best lah. Dia punya content yang aku suka. Dia professional. Dia ni bekas wartawan. Wartawan tinggi tujuh ke apa lah. Masing-masing. Eh, lepas tu tidur apa masing-masing? Aku nak main buah. Setting eh? Net ke apa? Tak ada, aku nak main buah. Oh, net lah. Cycle tinggi kena berapa ye? Uish. Aku satu player yang striker 5-7. Yang kalau aku pakai yang tidur main fast 9 ni, aku pakai 5-5. Aku tak, dia tak laju sangat. Terima kasih dekat Abang Jack D eh. Terima kasih Abang Jack D. Terima kasih. Sekejap aku pinjam.
Terima kasih banyak Abang Jekdi, eh. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak Abang Jekdi, eh. Okey. Baik, nak pin-pin lah. RM120 bang yang ni. RM120 bang. RM120. RM120. 11 orang je. 11 orang, 20 orang je. Kali ni tebal tu, berat tu. Harga dia ni, aduh, jam aku. Barang berat pula. Ya, betul. Haa. Tank ni tebal, memang tebal gila. Okay, kita buat untuk kongkong pula kan. Dah selesai semua dah dapat kan. Gang, akak-akak sabar sekejap, akak-akak kan. Sabar akak-akak, semua sabar sekejap. Jangan minta maaf, sabar sekejap. Tapi kalau akak keluar rugi. Sebab apa? Kakak ada juga. Skirt untuk perempuan, Allah Allah Barat. Skirt Levi's untuk perempuan kak. Nak bagi murah-murah je kak. Apa skirt, dikis gila lah. Okay. Orang lah, 11 orang tenang. Share dulu bos sebelum vlog. Ya betul, terima kasih Abang Aibat. Terima kasih ya. Bawa keluar kala army tadi Jaiho. Kejap lagi kita keluar lagi Abang Jus. Frag gun, apa ni, Fragran Frantic. Nah, macam mana saya sebut tu bang. Seluar jeans beritahu saya kejai. Yang mana tu? Pantik Cil, dia tak baca je komen aku. Dia baca. Aku tengah tanya size ni tau. Buat benda diam eh. T-shirt stand by, T-shirt stand by. Memang dikit memang susah size tu. Harga memang mahal sikit kalau saya tahu. Ini lawa, t-shirt dikit lawa, yang ni lawa. Tak masalah ni, semua baru lah nama-nama ni. Jangan tenang aku jumpa, memang ada bandar baru aku rasa. Kau cari tu asal, kau cari tu asal. Ha? Aku keluar kau malah siap. Abang, t-shirt apa? Lepas tu kau pakai sendir cakul. Kau tengah naik cakul. Jai, sorry Jai, aku nak cancel Levi's tadi. Sorry bro, yang mana Omar Zaki Senin? Kau nak cancel yang mana? Tapi cakul mahal lah. Sendir 3 tu lebih. Barang-barang macam gini lah tu. No way out lah. Sabar geng, sabar geng. Bagi kita orang masa sekejap eh. Levi 105 dapat jai. Macam mana tu? Aku nak faham ni. Aku tak nak salah cakap nanti jadi viral masalah ni nanti kan. Tuh aku nampak, aku tengok web tag. Maksudnya kalau dia aku tengok web tag. Tag Levi 105. Boleh menjumpa ni. Tahu lah cara menjumpa. Okay, combo eh. Stand by tu combo eh. Amin je tak pergi. Okay bang eh. Combo eh. Yang ini bang. Warna semua ada bang. Tak banyak bang. Size 30. Cargo pass ni bang. Ini cargo pass ke? Ketika kita bukan tadi. Bukan. Original dikit bang eh. Okay, shot dengan tag. Mantap. Dalam tak. Well, here it is again. It's all about the pace in transition.
They were so quick to get out from the back and then through on goal. Do you go for placement or do you go for power? Well, he certainly wasn't messing around, was he? Absolutely smashes it past the keeper. It's a really lovely finish. Wait, I want hell of a line. Buka mula eh? Ya. Tadi dah masuk ada dua depan belakang ada tadi. Kita OPP keeper kan. Boleh di. Bola di sini aku suka. Alik kan dapat bola bagi sini kan. Sedap bro. Alik sebab Alik bila dia dapat bola dia tunggu sekejap. Kiri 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 kiri. Kanan kanan kanan. Terus hantar sedap. Oh. Mantap. Eh. Hai. Bayang. So a throw in here. Sampah yang betul Kevin Lex. Bolong hidup. Sorry, tamak. Jangan tamak. Tak apa. Okay. Ryan. An important interception. Adi dah standby nak keluar tu. Masuk dalam tu tak? Dalam ni. Adi, kuning. Masa jauh aku sepak lah. Tak boleh lepas tak jauh je. Ada cepat macam tak sampai sangat. Okay, ref. Kemalah. Raya. Oh, okay.
difficulty keeping the ball. A free kick. Well, no card, but the referee indicated. Okay. So the funny bang ada nampak poket. Ni nak tak rokok pun boleh, nak tak dia dan A20 boleh nak masuk ni, dan A20 kau blister kau boleh masuk sama ah. Kalau penakai sikit sudah lain tak tahu lah. Okey. Kau kena tahu hak noh. Okey, yang ni tepi ni. Size yang ni dan size dia, size dia. No more time left. That is it for the first half here at the home of Tottenham. Mantap. Nicely cut out. Ham. Well, unable to bend his run offside. Caffrey. Salim. Toffee. Aduh, awal pula tackle dia tahu. Tai. Eh, apa ye? Betul lah, ada keluar logo tu kat atas. Lepas skor tadi. Dah boleh ya. Siap ya. Ini aku masuk dalam tadi. Kamu. Ini bukan lagi. Itu ah, lagi dia dia. Mm. And it's a
great ball to put him through, but then there's still plenty to do from here. Under all sorts of pressure from the defender, he just about keeps him at bay and finishes with a plomb. Great goal. And he's lost custody of the ball here. Not even close to troubling the goalkeeper. Well, no, I can see what he's trying to do. He's just got the technique all wrong. He'll get another chance. Evra. Potential danger here. Wonderful challenge. The throw is coming up. He's run out of space. Mahmoud. Caffrey. Easy peasy for the keeper. So 20 minutes to go. Oh, lovely weighted ball. Get away. Looks promising this. Across the byline. A goal kick as a result. Tetti. Dia tu belakang lah. Oh, for him. Because they missed it.